Okay guys, kita hari ni head future jenama Espada. Okay, kita tengok sikit. Ni future head racing dia 2428. Kita tengok sikit apa ada dalam kotak ni. Okay, ni head. Okay, macam ni valve dia. Kita ada dapat valve saja. Okay, ni kita tak. Okay, tengok sikit head dia. Okay, okay, ni head dia kita belah depan belah depan, belah bawah. Okay, punya lubang. Okay, tepi exhaust punya stop belah dalam dia. 2428. Mantap meletup ni. Okay lah, orang kata head ni untuk future je kan, bukan untuk injection. Sebenarnya boleh pakai kan untuk injection ni. Tak saya kita tengok sebelah je. Okay, ni tempat plug. Ya, yang ni auto sensor dia. Sensor auto untuk exhaust punya. Tengok ada lubang ni. So ini ialah review dia. Nak laju pakai head besar. Confirm 15 senyum. Alright.